Nak kaya, nak bahagia, kau kerja. Bila dah kerja, kau jangan pula cakap penat. Mana ada kerja tak penat? Kata nak kaya. Kalau ada kerja tak penat, kau beritahu aku, aku nak kerja. Ingat bang, bahagia bukan datang daripada kaya. Bahagia tu datang daripada rasa syukur dalam diri kita sendiri.